Assalamualaikum. Nama saya Nur Hayati Jufri. Ini merupakan projek pertama saya untuk menerjunkan diri ke dunia YouTube. Sebenarnya saya menyahut cabaran dari kawan-kawan saya supaya memvideokan resipi-resipi yang ada dalam Facebook saya. So, ini sebenarnya juga sebagai persediaan saya untuk menghadapi dunia persaraan saya sebagai penjawat awam yang akan bermula bulan hadapan. So, saksikanlah resipi pertama saya, cili kicap. Bahan-bahan yang kita perlukan untuk buat cili kicap, 250 gram cili padi, 7 ulas bawang putih kita potong nipis, kicap kipas udang, lepas tu 50 gram bawang goreng. Biasanya kalau orang buat cili kicap ni, dia orang kisar mentah dia. Tapi untuk resipi saya akan goreng sekejap cili padi ni dengan bawang putih supaya dia nak simpan lama. Ataupun separuh tu kalah dengan yang mentah, jadi kita masak. Okay, jom kita masak dulu. Kita goreng dulu. Kita panaskan minyak dulu. Sekejap je. Goreng cili padi, tak payahlah potong, buang dia punya rangkai tu. Tapi kalau nak potong rajin boleh jugalah. Tak perlu lama sangat lah, agak-agak dalam 1 minit, 1 minit setengah okey lah. Campur. Kita ambil cili dia juga, jangan ambil minyak dia. Cili yang kita dah goreng tadi dalam blender. Lepas tu kita masukkan kicap. Untuk 250 gram ni kita perlukan 1 botol ni je. Okay, kita blend, kita tutup. Dan sekejap, lepas tu kita masukkan bawang goreng kita. Kita masukkan bawang goreng tu untuk menyedapkan lagi cili kicap ni. Akhir sekali kita letak sikit garam. Kalau suka letak gula pun boleh, tapi saya tak berapa suka letak gula. So, okay, maka siaplah cili kicap kita. So, cili kicap ni kita boleh makan dengan sup, dengan soto, dengan tahu bergedel dan goreng pisang atau apa-apa benda lah yang suka makan dengan cili kicap ni. Okay, untuk 250 gram tadi kita dapat satu bekas ni. So boleh simpan dalam fridge. Jadi senang. Bila kita nak gunakan dah ada. Itu saja resipi untuk saya buat kali ini. Jika kawan-kawan di luar sana yang berminat, boleh untuk melihat lain-lain resepi, boleh layari Facebook saya Sentuhan Body Glamour. Banyak lagi resepi di situ dan bolehlah like dan share jika suka. Terima kasih.